Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad menyatakan kesediaan untuk mempertimbangkan cadangan bertanding dalam pilihan raya umum ke-15 bagi mempertahankan kerusi Parlimen Langkawi. Pengerusi Pejuang itu bagaimanapun berkata, ketika ini partinya sudah mempunyai beberapa nama calon untuk dipertaruhkan di kawasan itu. Namun katanya terlalu awal untuk didedahkan nama calon berkenaan kepada umum. Menurut beliau, sekiranya calon berkenaan masih didapati tidak sesuai dan tidak mahu bertanding di parlimen itu, beliau sedia kembali bertanding. Mahathir berkata kempen untuk memperkenalkan Pejuang kepada orang ramai berada pada tahap yang baik, termasuk telah melakukan jelajah ke seluruh negara. Awal Mac lalu, Mahathir mengesahkan bahawa beliau tidak akan bertanding di mana-mana kerusi parlimen termasuk Langkawi dalam PRU 15.